pula mak bela kambing ni? Mbek! Kambing mana minum susu kambing kan? Baik mak minum ajalah susu kambing Kalish ni. Alah! Mak gurau je. Nak susu kambing asli Kalish atau susu kambing koko dan kurma Kalish? Ada nak duduk boleh tak mak? Sebab sedap. Boleh! Sebab ianya memang berkhasiat untuk semua. Yeay! Jadilah pengedar. Kini diperlukan di seluruh negara.